Terima kasih, Tuan Ketua. Okey, fasa 1 hingga fasa 5 menjadi sebahagian daripada rang undang-undang. Silakan, Menteri. Tuan Merusi, saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Yang berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Sila, Menteri. Tuan Yang Dipertua, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama suatu akta semakan hukuman mati dan pemenjaran sepanjang hayat bidang kuasa sementara Mahkamah Persekutuan 2023 telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujukan tanpa pindaan. Saya pohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Siapa yang menyokong? Ya, Datuk Speaker, saya yang menyokong. Masalahnya ialah rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk mengadakan peruntukan bagi bidang kuasa penyemakan sementara Mahkamah Persekutuan untuk mengkaji semula hukuman mati dan pemenjaraan sepanjang hayat yang dijatuhkan terhadap orang yang disabitkan berikutan pemansuhan hukuman mati mandatori dan pindaan kepada undang-undang yang berhubungan dengannya. Alhamdulillah, ahli-ahli yang berhormat, mesyuarat Dewan hari ini ditangguhkan hingga jam 10 pagi hari Selasa 4 April 2023. Selamat berbuka puasa dan bertemu lagi besok insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.